Jawatan Kuasa Eksekutif Penilaian Operasi Linas Advanced Materials Plants akan menghantar laporan dapatan mereka kepada kerajaan pada 27 November ini. Pengerusi Jawatan Kuasa Eksekutifnya, Profesor Datuk Dr. Mazlin Mokhtar berkata, laporan itu akan dihantar kepada Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Yeo Bi-in. Mazlin berkata tiga aspek dinilai terhadap kilang pemprosesan nadir bumi itu, iaitu melibatkan pematuhan standard keselamatan kesihatan serta alam sekitar mengikut peruntukan undang-undang yang berkuat kuasa, pengurusan sisa radioaktif dan bahan terjadual yang dihasilkan dan tahap impak terhadap kesihatan manusia dan alam sekitar. InsyaAllah, jawatan kuasa akan menyediakan laporan dan show kepada Yang Berhormat Menteri Mestek untuk pertimbangan lanjut oleh Kabinet Kerajaan Malaysia berasaskan data-data dan maklumat yang telah disampaikan. Jawatan kuasa ini ingin tekankan sekali lagi, kami sentiasa berfikir dan bertindak secara neutral, profesional, telus dan terbuka. Pengarah Urusan Linas Amanda Lacaze berkata, pakar-pakar sudah membuat analisa secara terperinci terhadap operasi nadir bumi yang telah dijalankan Linas. Amanda turut menjelaskan operasi Linas amat berbeza dengan kilang di Bukit Merah Ipoh yang mengeluarkan bahan radioaktif. The Bukit Merah feedstock had 44 times the radioactivity of the Linas material. The Bukit Merah residue had 50 times the radioactivity of the Linas material. That in itself wouldn't necessarily mean that there was a problem, because safety is about understanding risk and managing risk. The big thing which is different between Bukit Merah and Linas is the way that we have built our plant and the way that we manage what we do in that plant. And we manage everything to ensure safety for our people, our communities and the environment. Turut hadir pada pendengaran awam itu ialah Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fuziah Saleh yang juga Ahli Parlimen Kuantan dan Ahli Parlimen Bentong Wong Tek. Ahli Parlimen Kuantan Fuziah Saleh dalam pada itu memuji langkah kerajaan kerana mengadakan pendengaran awam berkenaan kerana ia sesuatu yang amat baik kepada semua pihak. Beliau turut berharap jawatan kuasa dapat memberi cadangan-cadangan bernas kerajaan.